Faisal Halim sudah turun jalani latihan bersama Selangor FC. Pemain sayap lincah Selangor FC kelihatan sudah menjalani latihan semula bersama kelabnya Selangor FC selepas mendapat kebenaran oleh pihak FAM selepas beliau digantung selama sebulan. Beliau kini sedang menjalani hukuman penggantungan selama sebulan mulai bulan lepas akibat kenyataan beliau kepada media selepas perlawanan menentang Sabah FC. Jawatankuasa Tata Tertib FAM memberi kebenaran kepada beliau untuk turun berlatih bagi mengekalkan tahap kecergasan walaupun masih tidak dibenarkan untuk turun dalam perlawanan. Menerusi perkongsian di laman media Selangor FC, Faisal Halim sudah turun menjalani latihan hari ini bersama rakan sepasukan beliau. Faisal Halim merupakan salah satu nadi penting buat pasukan Selangor musim ini selepas telah meledak 8 jaringan dan 8 bantuan gol. Kudrat pemain sayap Selangor FC ini pasti ditagih oleh Kim Pan Gon bagi perlawanan persahabatan bulan September ini yang bakal berlangsung di China nanti. Diharap beliau terus kekal cergas walaupun tiada perlawanan kompetitif. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.